dengan cara kita berpegang dengan tali Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan tali Allah? Yang dimaksudkan dengan tali Allah ialah Al-Quran. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadzal Quran huwa hablullahi matin wa dzikrul hakim wa siratul mustaqim." Sesungguhnya Al-Quran ini merupakan tali Allah yang amat kukuh, peringatan Allah yang amat bijaksana, jalan Allah yang amat lurus. Oleh kerana itu menjadi kewajiban umat Islam berpegang dengan kitab Allah, dan ini merupakan rujukan utama kepada umat Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnati." Aku tinggal kepada kamu dua perkara, kamu tidak akan sesat selama-lamanya kalau kamu berpegang dengan dua perkara ini, yaitu kitab Allah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjadi kewajiban kepada kita menjadikan Al-Quran dan sunnah Al-Imam Al-Qiyas sebagai rujukan kepada kita umat Islam. Umat Islam wajib bersatu dan umat Islam diharamkan daripada berpecah. Kalau kita berpecah, kita akan lemah. Dan inilah yang berlaku kepada umat Islam di seluruh dunia hari ini. Firman Allah Ta'ala, "Wala tanazaw fatafshal wa tadhhab bi'um wasbiru innallaha ma'as-sabirin." Jangan kamu berselingkuh. Kalau kamu berselingkuh, nascaya kamu akan lemah. Wa tadhhab bi'um, kekuatan kamu umat Islam akan hilang. Dan inilah yang berlaku kepada kita umat Islam akhir zaman. Sehingga kita melihat bagaimana saudara-saudara kita di Palestin, di Masjid, dibunuh dengan kejam. Tanah air mereka dirampas, negara mereka diceroboh, mereka diserang, mereka dibunuh. Umat Islam tidak dapat melakukan apa-apa, hanya mampu melahirkan kekesalan. Kerana apa? Kerana umat Islam. Kenapa umat Islam? Kerana umat Islam tidak bersatu. Bahkan umat Islam hari ini berpecah. Rasulullah SAW menjelaskan tentang perkara ini, "Yusiku an tatada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila ashabiha." Akan tiba masanya kamu umat Islam akan dikerumuni oleh musuh sebagaimana kanak-kanak yang lapar mengerumuni makanan. Musuh akan terluka kepada umat Islam sebagaimana orang lapar juga bila dihidangkan makanan. Itulah gambaran yang diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perkara itu telah benar-benar berlaku hari ini. Apabila Rasulullah ditanya oleh para sahabat, "Awa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" Apakah kerana bilangan kami sedikit pada waktu itu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Bal antum katsir walakinnakum wuzaun kawthar isra'il." Bilangan kamu ramai, tetapi walaupun ramai, kamu tidak ada kekuatan, hanya laksana buih-buih di lautan. Inilah yang berlaku. Oleh karena itu, wajib kita sedar, kita umat Islam wajib bersatu. Termasuk umat Islam di Malaysia, umat Islam di negeri Kelantan. Kalau kita bersatu, kita akan kuat. Al-jama'atu rahmah wal-furqatu 'adzab. Bersatu itu rahmat, berpecah itu azab. Kalau kita mahu berada dalam rahmat Allah, wajib kita bersatu. Kalau kita nak pada azab, na'udzubillah, maka bolehlah kita berpecah. Bagaimana cara untuk bersatu? Semua umat Islam wajib kembali kepada ajaran Islam, berpegang dengan Al-Quran
berpegang dengan Rasul. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Sesungguhnya Al-Qur'an ini memberi petunjuk ke arah jalan yang paling lurus. Aqwam man aswa, jalan yang paling benar, jalan yang paling lurus, jalan yang paling betul. Wa yubashshirul mu'minin, dan Quran memberi kabar gembira kepada orang mukmin. Orang mukmin yang bagaimana? Alladzina ya'maluna as-salihat, orang mukmin yang melakukan amalan-amalan yang saleh. Anna lahum ajran kabira, bahwa mereka akan beroleh ganjaran yang besar di dunia dan juga di akhirat. Ganjaran yang besar di akhirat ialah jannah, syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu. Marilah kita membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, menghayati ajaran Al-Quran. Rasulullah SAW telah bersabda, Inna Allah yarfa'u bihadzal kitab aqwaman wa yarfa'u bihi akharin. Allah mengangkat dengan sebab kitab Al-Quran ini beberapa golongan, beberapa puak, beberapa kaum. Kedudukan mereka diangkat oleh Allah kerana mereka membaca Al-Quran, memahami Al-Quran dan menghayati ajaran Al-Quran. Dan Allah menjatuhkan beberapa puak kerana mereka menolong Al-Quran. Kalau mereka baca Al-Quran, mereka tidak mampu memahami ajaran Al-Quran. Kalau mereka memahami ajaran Al-Quran, mereka tidak mengamalkan ajaran Al-Quran. Maka mari sama-sama kita membaca Al-Quran, coba memahami ajaran Al-Quran, seterusnya mengamalkan ajaran Al-Quran. Dengan kita beramal ajaran Al-Quran, kita akan merasa tepat, kita akan mendapat rahmat Allah, kita akan berjaya di dunia dan juga di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wadh-dhikr al-hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiu al-alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-Azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat. فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم رضي الله تبارك وتعالى
وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم وفق ولاة المسلمين لما تحب وترضاه يا رب العالمين. اللهم أيد بتوفيقك مدبر هذه الأقطار ومشيدها عبدك الحارس لشريعتك ملكنا سلطان محمد الخامس. خلد الله ملكه وإحسانه، وبلغه من الخير ما شاء. اللهم أدم الشرع الشريف ولوزرائه سبيلهم ومن هذا، وارزقهم التوفيق لكل خير، واجعلهم سراجا وهاجا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين والمنافقين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في غزة، اللهم انصر المجاهدين في غزة. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد كيدهم على نحورهم، اللهم فرق جمعهم، وشتت كلمتهم، وزلزل أقدامهم، وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب، ويا مطري السحاب، ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم عليك بمن ظلمنا، اللهم عليك بمن هتك حرمتنا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم احدا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين، واجعلنا للمتقين اماما. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واسالوه من فضله يعطكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون. واقيموا الصلاه.